ดับนี่อะไรนี่แดงไปไปiya aku sen tamu back end tamu gitu dari apa kita balik ke sini. Hey, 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 hey
research tekan ini. Tengok kau main killer lagi. Ini sakit pun. Tapi tu tak payah. Tak payah. Win timing. Bo. Aku tak tengok tu video. Dia besar macam exactly macam aku macam saya. Dua-dua dapat gini, Adam dengan Atan. Dua-dua lagi ni, siang. Aku tanya dia orang nak bersalin. Proper way angkat. Kau pakai tangan dia angkat, macam nak angkat diri dia. Nasib siap. Sao? Dah belum? Gini ya. Gini, stationary gini. Awak nak urut-urut. Sakit lagi apa? Kalau ada kakak boleh lah. Kakak umur, kakak umur. Tangan betul. Mana tak lompat pakai leg muscle. Eh pakai ni apa ni? Ni panggil apa? Calf. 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 Jengkit anak kau di gitu. Champion lawan champion, kena cakap champion bagi kita. Bon, ni tak kira lah. Kita nak menang tak boleh. Berapa kita ada orang menang kita pada malam. Ini berapa kau dah saya menang dia. Bon. Jangan kita tu. Tengok, aku kasih spek. Sekarang tak kasih spek tu. Tadi lagi seram. Kita tahu tau.
kerja nak. Sampai sekadar, dia tengok lampu. Dia tengok lampu. Kau orang tengok lampu untuk tuan. Seram bersih amat. Tapi kena aku. Ram. Amin. Ini kau boleh duit kan? Tak ada, ada nak lawan champion dulu eh. Ada final round eh. Tak ada nak suruh kita final. Tapi tak ada, tak ada. Nanti orang lagi sana. Ah, pakai topi sini. Orang. Tolak. Tren, kasih tren. Kamu tren. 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 Masa mana? Haa. Malaysia dan Singapura. Sarawak sama Thailand. Oh, Thailand pukulan Thailand hitam. Woi. Hey. Hey.